Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kepada anda semua yang saya kasihi dan saya sayangi, orang-orang Batam. Kerana sudi menjemput saya pada malam ini. Selamat datang kepada yang berhormat Datuk Gabdar, iaitu Datuk Nordin, dan kepada dev-dev berhormat yang saya hormati, yang saya kasihi. Berjuanglah anda untuk mempertahankan Batam supaya jangan dijajah oleh orang lain. Terima kasih. Datuk Basikai. We'll be right back.
Jeffrey dan berita.